Assalamualaikum tuan-tuan puan-puan, apa khabar? Selamat kembali bersama-sama dengan apps Master Builder Academy. Pada hari ini saya ingin menunjukkan cara-cara untuk publish ke Google Play Store Console yang terkini, dan kita ada dua orang peserta bersama-sama kita pada hari ini. So kalau ada apa-apa soalan daripada mereka, insya-Allah saya akan jawab. Tetapi yang paling penting kita nak tunjuk kepada tuan-tuan puan-puan adalah step by step publish. Alright, so tuan-tuan puan kena login di dalam Google Play Console tuan-tuan puan-puan. Pada mereka yang pertama kali publish app, tuan-tuan puan akan melihat create new app. Ada satu blue button dekat sini yang besar. Klik di situ. Pada mereka yang telah pun publish app, tuan-tuan puan akan melihat di sini belah kanan atas. So apa yang kita akan lakukan, kita akan klik create app. So apa yang keluar pertama adalah kita perlu meletakkan app title kita. So saya akan membuka folder saya, okey, dan saya akan copy dan paste saja. Okay. The best tuan-tuan puan-puan adalah kita menyediakannya di dalam Word document supaya kita boleh copy dan paste saja. Okay. So kita letakkan app name kita, app or game. Kita letakkan app. Kalau tuan-tuan puan-puan membuat game, kena tulis game lah Free or pay, terpulang kepada tuan-tuan puan-puan, kita akan buat free. Okay. Paid kalau kita buat tuan-tuan puan-puan, free kalau kita buat, kita tidak boleh in future ubah sebagai paid. Kalau paid kita buat dan kemudian ni kita boleh ubah sebagai paid, sebagai free Alright, so ini adalah publication saya yang seterusnya. So saya hanya melihat dua kotak sahaja. Pada tuan-tuan puan-puan yang pertama kali, kemungkinan sebab Google kadang-kadang bertukar kemungkinan tuan-tuan puan-puan akan melihat 3. Kalau tuan-tuan puan-puan pertama kali nampak 2, jangan risau. Kadang-kadang Google macam itulah, dia tukar-tukar, kita tetap akan jumpa tempat yang akan kita perlu tick. So sekarang kita klik create app. Okay, so tuan-tuan sekarang kita telah masuk ke dalam dashboard. Dan app yang pertama yang akan kita bina ini adalah Singapore Day Greeting Cards. Okay, kita mengajak tuan-tuan puan, kalau tuan-tuan puan nak test app tuan-tuan puan, boleh guna ni. Sistem kita, bagi saya, kita tidak perlu menggunakan secara test sebab kita boleh terus publish live. Okay, yang mana peserta-peserta kita boleh lihat dan download terus, dan kita boleh buat modification secara live. So saya mengajak tuan-tuan puan pergi ke sebelah kiri ni, nampak ni, saya bawa ke sini, turun bawah, kita terus nak pergi ke app content. Alright, so ada 10 declaration yang perlu kita lakukan. Ini adalah requirement dan amat penting kita lakukan. So pertama adalah privacy policy. So kita klik start dan kita copy dan paste privacy policy yang telah pun kita ambil di dalam server tuan-tuan puan. Di mana kita nak ambil benda tu? Di dalam app setting app setting, terms and condition. Alright, so kita pastikan semua okey dan kita klik save. Okey. Ini silap. Aduh, saya copy benda yang salah. Sebentar. Itu bukan privacy policy, itu Google Play Console. Okey, kita pun tersilap copy. Okey. Ini baru betul. Okey. Ini baru privacy policy. Ada link kat Google. Okey. Kita klik save. Alright, done. Okay, dan kita balik app content. Dan kemudian kita nyatakan kita punya ni ada iklan atau tidak. Okay, kita klik start. Yes, kita ada iklan. Dan kita klik save. Okay, dah save. Kita balik app content. Okay, app access kita sebentar lagi. Content rating sebentar lagi. Kita buat yang mudah-mudah dulu. Okay, news app. Is your app a news app? No, kita tidak boleh membuat app news tuan-tuan puan, kecuali tuan-tuan puan adalah hak milik publication tersebut. Sebab tuan-tuan puan kena bertanggungjawab atas aktiviti news. Okay, COVID kita teruskan. My app is not a COVID.
Kalau tuan-tuan buat yang tracing dan semestinya, kena declare lah. Saya sedang publish greeting card, so app saya bukan contact tracing ataupun status app. So, jawapannya sebenarnya kita kena lihat apa yang kita buat. Okay, advertising ID kita buat sebentar lagi. Government app. Okay, is your app developed by or on behalf of a government? For example, a national health? No. So, kita jawab no dan kita klik save. Okay. Dan kita pergi balik kepada app content. Alright. So, sekarang ni kita kena buat app access. App access. So, apa itu app access ya tuan-tuan dan puan? App access ni adalah kita nak membenarkan kita nak membenarkan Google untuk check ke dalam isi kandungan aplikasi kita. Dan kemudian pasti kebanyakan app yang kita buat mesti ada my account akan timbul. So, kita nak membenarkan Google masuk ke dalam akaun kita tanpa ada apa-apa masalah. So, kita kena tick ni, all or some of function in my app is restricted. Dan kita kena bagi instruction. Okay. Untuk instruction, kita boleh bagi 5 instruction. Tapi, untuk greeting card, kita hanya ada satu access dia. Mengapa mungkin dia benarkan lebih daripada satu? Mungkin tuan-tuan dan puan-puan, okey, ini untuk pengguna di US, ini pengguna untuk Asia, ini pengguna untuk negara Afrika. Mungkin ada requirement berbeza, ada page-page yang berbeza. Dia membenarkan sampai 5 jenis access. Tapi kita akan buat for all of my app. Tak mau berusaha lah. For all lah, ini berusaha. For all of my app users. Okay. So, sekarang kita kena bagi username dan kita kena bagi dia password. Okay. So, cadangan kita nak memudahkan tuan-tuan dan puan-puan boleh create satu email address yang berbeza yang hanya digunakan untuk Google access app, mana bagi pihak Google access. So, apa yang saya akan buat kat sini adalah saya tidak akan create a new one. Saya akan buat email yang sama yang saya gunakan, iaitu support@appsmasterbuilder.com dan kemudian saya akan tambah di sini ABC 123. Mengapa ya tuan-tuan puan-puan? Sebab sistem kita memerlukan uppercase, lowercase, huruf besar, huruf kecil dan juga special character. So, email ni dah ada. Kita nak memudahkan Google. So, Google boleh copy dan paste saja. So, sekarang kita kena buka kita punya sistem dan kita kena masukkan tu So, kita kena login balik. Greeting App Studio. Betul. Greeting App Studio. Okay. Tuan-tuan kena login dan kita cari ni Singapore National Day. Dan tuan-tuan lihat di bahagian users. Now kita kena create new users. So new users ni adalah untuk Google tester sendiri. So kita punya first name kat sini kita kata apa? Google, last name tester. So kita tahu. So email dia kita pergi balik kat sini. Okay, kita copy je balik yang ni Kita copy ni. Dan kita copy dia punya. Okay, kita copy dia punya this one, password. Dan kita tick ni, the user can access the pages locked by local feature. Katakanlah tiba-tiba ada feature-feature baru kita masuk, kita lock. Dan mungkin ni kita dah awal-awal kita membenarkan dia masuk. Klik save. Okay, dah save. Dan kita balik-balik dekat sini. Dan kita teruskan ke bawah.
dan kita no other information is required. Sebab kita dah bagi, kita dah unlock. Kalau tiba-tiba kita pasang new features lah, ada padlock baru ke apa ke, dia boleh masuk dah. Tidak ada masalah. Dan kita klik add. Okay, dan kita klik save. Sudah ada instruction. Itu saja. Mudah. Alright, dan kita pergi balik add content. Okay, so sekarang ni adalah content rating. Okay. Okay, apa itu content rating, tuan-tuan dan puan-puan? Content rating adalah kita kena bagi rating kepada aplikasi kita, seperti mana macam nanti kalau kita tengok movie kan, dia akan keluar ini untuk bawah 12 tahun dengan parental guide, ini bawah 21 tahun, ini tak boleh. So, dia akan keluarkan rating seperti begitu. Bagaimana rating tu dikeluarkan? Dengan cara kita menjawab soalan. So, saya akan bubuh email address. Bila Google terima kita punya rating, dia akan hantar kat kita ke email kita ya. So kategori kita kena pilih yang terbaik. So untuk greeting card adalah all other type. Alright. Game adalah game, straightforward. Kalau quiz pun game ya tuan-tuan dan puan, trivia. Social or communication mesti social media. Mana macam media like Facebook, Twitter dan sebagainya. Selain daripada game, selain daripada social media adalah all other type. Termasuklah business ke apa ke. Okay. Does the app contain any rating? So, ini adalah berdasarkan kita block atau tidak ya. So, block kat sini maksudnya ya tuan-tuan dan puan, saya masukkan adalah advertisement. So, app yang saya buat adalah application untuk publish to Google Play Store, Singapore National Day. So, Singapore National Day, okay, saya tahu, saya masukkan gambar, saya masukkan feature-feature yang mana memang tidak ada violent content. Tetapi kan tadi kan saya membenarkan advertisement pun masuk di dalam aplikasi saya. So jenis aplikasi tu pun, jenis type of advertisement yang kita benarkan masuk dalam application kita pun kita kena jawab. Sebab di dalam AdMob, kalau tuan-tuan puan belum tengok video AdMob, kena tengok, dia ada satu sudut yang mana dinamakan sensitive kategori, yang kita membenarkan jenis advertisement apa masuk ke dalam app kita. So, does the app contain any rating, violence dan lain-lain? So, kalau kita jawab no, tak adalah, makna kita dah block semua tu. Katakanlah tuan-tuan puan jawab yes, makna tuan-tuan puan tidak block. Nanti tuan-tuan puan perasan tak, violent ni akan keluar. Kalau kita low ni tak ada violent ni soalan. So violent yang seterusnya tuan-tuan puan adalah lebih kepada tidak tertakluk pada advertisement dah. Advertisement punya violent, katakan mengenai perkataan seks ke, atau mengenai macam gambar-gambar yang mungkin terbuka sini ke sana pun, setakat advertisement, jawapan yes yang pertama dah cukup. Tapi kalau yang macam kita tengok sama website yang berlebihan apa semua tu kan, itu tidak boleh, sini semua kita kena jawab no. Sebab di dalam advertisement pun tidak dibenarkan. Setakat advertisement punya yes dah cukup dah. So seterusnya kita jawab no. Okay, kalau kita jawab yes, bermakna itu makna tuan-tuan puan mempunyai konten yang lebih daripada yang advertisement lah ya. So saya tak ada, so saya jawab no. So does the app natively allow user to interact? No. Okay. Online content, kita punya sistem boleh ya tuan-tuan puan buat content sharing, tapi untuk app ni saya tak buat, so saya jawab no. Online content bermakna does the app kita allow for download? No. Okay, kita jawab no. Promotion of sale? No. So kita sendiri kena jawab apa yang kita buat dalam app Precise location? Tidak ada. Purchase digital product? Tak ada. Web browser? Tak ada. News or educational product? Tidak ada. So kita jawab je, tak ada benda yang perlu kita takutkan. So kita jawab, pergi next, dan kemudian saya save. So dia dah bagi dah semua rating-rating kita, tuan-tuan puan boleh lihat kat sini. Dan sekarang kita pergi balik ke app content. Okay, sekarang is target audience. So kita dah declare dah apa jenis item yang ada di dalam kita punya app. Dan dia tanya soalan yang penting-penting je lah. Okay, sebab dia nak bagi kita rating. Dan sekarang dia nak tanya kita punya target audience. So saya buat Singapore National Day. So Singapore National Day memang saya target bukan bawah 13 tahun. Okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan
buat app katakan memang nak target bawah 13 tahun, tuan-tuan dan puan-puan kena pastikan ya, tuan-tuan dan puan-puan kena baca ni apa dia, children punya, family punya policy ni. Okey, untuk memastikan app tuan-tuan dan puan-puan layak untuk dikategorikan tik yang bawah ni. Sebab dia ada requirement yang lebih detail. Alright, so kita tidak akan pergi ke arah itulah. Click next. Alright, could your store listing unintentionally appeal to children? Maksudnya sekarang gambar di dalam Play Store, apa yang kita akan nampak? Okay, so Google Play Store. So saya sekarang pergi ke play.google.com. Apa yang kita akan nampak di dalam Google Play Store? Setiap app. Contoh saya call app ni. So kita akan nampak ikon. Yang ini feature grafik, ini video ataupun feature grafik. Kalau dia tak klik, dia tak nampak. Okay? Tapi sekarang dia kata apa yang akan menarik minat. So kita bukan buat game. So kita akan tengok ikon dengan dia punya gambar-gambar ni. Akan menarik minat children atau tidak? Okay, contoh saya buat sekarang ni is Singapore National Day. Okay, app saya tak ada lagi lah. Okay, so kat sini ada app Singapore National Day. So dia punya ni, ikon ni dan gambar ni akan menarik minat kanak-kanak atau tidak. So saya tengok balik saya punya ikon. So saya buka, saya bawa kat sini. Dah, ini saya punya feature grafik. Takkan minat lah. Ini gambar saya, ini screenshot saya. Tidak ada rainbow, tidak ada gambar kartun dan sebagainya. So selalunya kanak-kanak dia suka benda tu. So sebab tu dia tanya, could your store unlisting unintentionally appeal to children? Kita memang tak target kanak-kanak tadi, tapi dia tanya balik, ikon ni minat tak kanak-kanak? Minat tak kanak-kanak? So kalau kanak-kanak minat, dan nanti sekarang kita kena jawab yes. Contoh ada orang buat detergent digital, dia ada macam Superman like punya feature sebagai dia punya mascot. So itu kena jawab yes. So tuan-tuan dan puan sendiri kena jujur pada diri sendiri, pada app masing-masing. Saya tidak boleh membantu tuan-tuan dan puan dalam hal tu. Tuan-tuan dan puan kena lihat sendiri. So kita balik ke app content dan so sekarang adalah data safety. So saya memang amat mencadangkan data safety ni banyak kita nak kena jawab. So tak apa, kita mulakan satu persatu. Okay, click next. Okay, does your app share any of the required user data type? So kita collect, kita tak share. So kita jawab yes. Is your app collected by your app encrypted? Yes. Okay. Alright. Ini kita dismiss saja. So apa informasi yang di pick up? So saya punya app, saya hanya bubuh review pro. So dalam review pro ada username dengan password kena bagi. So itu saja saya declare. Kalau tuan-tuan buat app yang tuan-tuan pick up ada benda lain lagi, so tuan-tuan kena declare. So kemudian dekat sini dia minta, boleh tak kita tunjukkan bagaimana caranya pada user kita nak request untuk delete dia punya account. Okay, kita punya sistem memang dia boleh delete sendiri tapi sekarang Google suruh kita ajar kita punya pengguna. So kita dah sediakan untuk tuan-tuan appmasterbuilder.com/ sekejap. Okay, saya tak ingat dia punya ni, account deletion. Let's try account deletion. Yes. Okay, so account deletion, copy je ni. Terbaik adalah tuan-tuan perempuan sendiri buat lah. Kan, tuan-tuan perempuan bagi saya punya ni, nampaklah gambar saya ni semua kan. Okay, so kalau paling baik tuan-tuan perempuan buat sendiri. Kalau tuan-tuan perempuan tak ada, jangan risau, ambil je ni. Okay, next. Okay, so dia tanya kita kena declare. Okay, so sistem kita tuan-tuan perempuan, walaupun tuan-tuan perempuan tak ada address, kita memang pick up address. Okay, sistem pick up address, permission system. Kalau tuan-tuan perempuan nak remove ni, nanti kena pergi balik ke dalam ni. Masa kita pergi dekat publication ni, tuan-tuan perempuan kena remove ni, disable location services permission. Baru kita boleh tak tick ni. Alright. Okay.
Personal info, apa yang kita pilih, kita hanya ambil name dengan email address, itu saja. Financial info, bagi aplikasi yang ini tidak ada. Okay, kalau kita ada buat ada payment gateway ke, kena ada. Health fitness, tak ada. Okay, messages, ada. Okay, so saya ada ambil email, boleh guna untuk email dan ada in-app message. Okay, fotos dan video tidak ada, kita tidak ada ambil, saya tidak ada form ke apa ke. Files dan dokumen tidak ada. Kalau tuan-tuan ada, tuan-tuan kena tengok apa dia, terjadi video apa, voice, music, audio. Okay, kalau tak ada, tak ada. Kalender tak ada. Okay, contact ada kegunaan, kita ada. So semua app kebanyakannya sebab kita ada my account kan. App activity, so di dalam Google Play Console ni ada pick up. Okay, dan juga kita ada few features yang boleh pick up. So selalunya saya akan tick app interaction, install and also other actions. Okay, dan kemudian back browsing, adakah sistem kita ni browser? Bukan, tak perlu tick. App information and performance, kita akan pick up crash log and other app performance. Dekat mana kita pick up ni tuan-tuan? Sebenarnya dalam Google Play Console. So Google Play Console pick up on our behalf. Kita tak pick up. Kita ada feature pages yang boleh pick up. Tapi dalam app greeting card saya tak bubuh sebab saya bukan business app, tak perlu. Tapi Google Play Console ni akan pick up untuk tuan-tuan. So kita kena inform mengapa kita pick up. Kita declare device or other app ID. Ada. Ini adalah untuk advertising. Kalau tuan-tuan lihat di depan ni ada advertising identifier. So kalau tuan-tuan ada bubuk AdMob, kena tick ni So kita dah tick everything, kita kena klik next. Dan kemudian kita kena jawab satu persatu. Name, collected, yes, affirmably, required. So apa tujuan dia? Untuk guna app, untuk analytic, untuk developer communication. Mana saya soalan ni apa tau? Dia tanya, mengapa kita ambil name? Mengapa kita ambil email? Kita kena jawab untuk sebab apa. Okay? So saya jawablah apa yang saya fikirkan yang saya boleh guna. So kita kena declare in advance. Email address pun sama je jawapan dia. Okay? Okay? So kita jawab satu, sama je. So pada tuan-tuan perempuan mungkin berbeza So tuan-tuan kena baca dan fahamkan Kalau saya nak share satu-satu untuk yang ini, nanti dia jadi step by step ni jadi terlalu lama. Saya akan buat lagi satu video yang mana nanti sekarang saya akan explain satu-satu. Okay? So yes, required. So app functionality. So location, so kita boleh dapat dia punya ni. So saya boleh buat personalization dan saya boleh juga buat untuk account management. Okay? Dan juga analytic. Okay? Kita akan buat video yang berbeza untuk explain satu-satu. Yang ini kita just continue. Analytic, communication, personalization, account management. Alright, okay. Dan messages pula. So messages ni email lah, kita memang collect, formally, is required. Okay, untuk apa dia email dia? Untuk functionality, analytic tak ada, developer communication, fraud prevention, personalization, account management. Okay. Okay. Alright, ini adalah push notification. So kita collect data untuk hantar push notification. Okay. App functionality, developer communication, personalization, account management. Ini kita nak hantar je. Okay, tak perlu. Okay. Okay, contact. Okay, collected. Okay, yes, formally is required. Okay, app functionality, developer communication, personalization, account management. Okay. Okay, app info and performance, crash log, collected, only, required. Ini crash log is untuk analytic. Analytic juga for fraud prevention. Okay, and compliance. Okay, ini pun collected, yes, action. Untuk tujuan apa? Analytic, personalization.
App performance data, ya boleh. And fraud prevention. Okay. App activity pun sama juga. So collected, yes, yes. Ini adalah app interaction, is analytic. Kita nak tahu dia punya tu untuk personalization. Okay, analytic dengan personalization. Install app, collected, yes. Ni analytic, okay, fraud prevention. Okay, other action pun boleh buat benda yang sama. Kalau tuan-tuan puan rasa tuan-tuan puan nak guna maklumat tu untuk benda-benda yang lain, kena declare sajalah. Okay, kena declare, itu saja. Okay, dan akhirnya yang ini is actually untuk collected and shared. Ini adalah advertising ID, formally required adalah untuk advertising, dan juga di sini kita akan dapat lagi satu. Kita share tu untuk apa? Untuk advertising juga. Alhamdulillah, beres, settle. Kita klik next dan kita akan. Sini saya pun tak berapa faham ya tuan-tuan, mengapa sampai hari ni dia akan kata no data collection declared. Padahal kita dah declare dah. Sebab dia akan ambil masa. Tak apa, itu Google punya ni je. So yang penting kita sudah selesai. So dan akhir sekali adalah advertising ID. So kita kena jawab yes. Dan kita ikut apa dia, sebab apa kita nak ni? Untuk advertising dan marketing sahaja. Okay, tujuannya adalah untuk advertising dan marketing. Tidak ada tujuan yang lain. Dan Alhamdulillah kita sudah selesai. So next step, kita bawa ke atas. Dan sekarang kita pergi main store listing. Alright, so kita dah bubuh dah tadi app name. So sekarang ni kita nak bubuh dia punya short description yang sepatutnya kita sudah. Kita copy ni dan paste. Lebih perkataan, share your wishes with in this. Grammar tak apa cantik lah, tak apalah. Okay, yang penting kita dapat. Okay, dan sekarang ada 4,000. So copy. Okay. Okay, so sekarang ni kita nak copy dan paste kita punya description. So saya akan ambil sebentar. Description tidak boleh lebih daripada 4,000 perkataan ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ctrl C dan paste. Alright. Okay. So grafik. Okay, kita nak uploadkan kita punya main app icon. So app icon kita ada di dalam sini. So publish to Google, Singapore National Day. Dan saya lebih suka nak buat macam ini. Mudah dapat. Okay. So kita dah siapkan semua, kita just save kan. So kita pergi masuk sini, feature grafik pula. Okay. Dan sekarang ni adalah screenshot. So screenshot kita ada phone screenshot, kita ada 7-inch screenshot, kita ada 10-inch screenshot. Kalau kita pergi, okay, saya cari Malaysia National Day. Okay, alright. Ada tak Malaysia National Day? Okay. So kalau tuan-tuan lihat macam ni nampak, dia hanya ada 4 je. So bermakna 4 ni dia masuk ke dalam sini. Sebab sini nak kena ada 4. Tapi nanti kat tablet 7-inch, tablet 10-inch tak keluar app kita. Itu sebab kita nak mencadangkan kepada tuan-tuan puan, kita buat strategi macam ni. Alright, minimum screenshot kita buat 6. So bila kita upload yang ni, kita upload the first 4. Okay, so bermakna dalam smartphone app kita akan appear. Tablet dia minta 1, minimum 1. Dengan kita masukkan 1, 1, 2, 3, 4,
Mana app kita sekarang akan keluar di dalam tablet. Kita masuk lagi satu ni, sekarang ni dia akan masuk dalam tablet yang 10 inch. Kita masuk dalam Chromebook ni, Chromebook ni dia minta 4 juga. So sekarang app kita ni juga boleh dilihat di dalam Chromebook. So dia menyebabkan lebih ramai orang lagi akan jumpa. Kalau dekat smartphone saja macam kawan ni buat, hanya kat dalam smartphone saja, tempat lain tak keluar, tuan-tuan dan puan. Itu strategi sikit-sikit lah. Okay, so kita lihat semua cantik, semua dah masuk dan kita save. Kalau betul-betul tuan-tuan dan puan nak buat semua lain, maknanya yang 4 ni kat Chromebook ni pun buat 10 lah. Tapi banyak sangat lah, buat 6 cukup tuan-tuan dan puan. Okay, tak payah buang masa. Yang penting kita nak buat duit, bukannya nak ni. Orang tak akan tengok pun screenshot tu banyak sangat. Okay, so kita dah selesai tu, kita masuk, beres, done. So sekarang kita pergi store setting pula. So store setting sekarang kita kena select kategori, kita klik edit di sini dan kita tukar kategori. So kita sekarang adalah card. So card saya akan masukkan di dalam bukan tak salah saya, dia boleh bubuh under personalization ataupun social pun, tapi social selalu social media kan. So kita boleh buat personalization ataupun kita boleh buat fotografi, tak apa sesuai lah. Okay, tapi boleh juga sebab kita share gambar Okay, dan kemudian kita ada store listing ni. So kita edit, kita boleh bubuh email address kita. So saya akan bubuh sini greeting app. Okay, phone number tidak wajib, website tidak wajib tuan-tuan dan puan. Tapi kalau tuan-tuan dan puan membina aplikasi untuk syarikat, makna email address ni seeloknya your hotline email address lah. Phone number is the hotline syarikatnya number, and the website is your hotline website. Please jangan bubuh website yang bukan dimiliki oleh tuan-tuan dan puan. Okay, done. Alright, Alhamdulillah. Dan seterusnya kita perlu pergi, okay, kalau tuan-tuan dan puan lihat video kita yang lama, cara dia sedikit berbeza sebab Google telah membuat perubahan. So saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan, kita akan klik sekarang di production. So kita klik di production, kita pergi countries and region dahulu. Okay, add countries and region. Kita tick terus dekat atas ni. Bila kita tick terus kat atas ni, semua negara. Kalau ada negara yang kita tak berapa berkenan di hati, tuan-tuan boleh katakan saya tak suka Albania ni lah, tak maulah app saya orang Albania boleh nampak. Di negara Albania kalau orang Albania ni travel kat Malaysia mesti nampak. Ini lokasi So tapi saya tak nak janganlah kalau ada orang Albania sini marah pula kat saya Tak ada ni example lah, saya antik je lah macam tu. Tapi tak adalah, saya tak adalah nak ni. So saya nak, so saya klik tu dan saya save. So bermakna countries kita telah pilih. So sekarang kita kena pergi release dashboard. Okay, di sini ni ada satu perubahan. Okay, bila kita klik create new release ni, alright, kita ada sesuatu yang baru dah sekarang ni. Okay, yang mana dia akan ada get integrity protection dengan choose signing key. Okay, ini something new. Kita klik choose signing key. Okay, dan kita pilih use Google generated key. Benda ni baru kan, so kita guna dia punya je. Okay, so dia akan churn out the signing key. Alright, so dah generated. Selepas generated, kita boleh upload dah kita punya .aab. Okey, dia akan ambil masa sikit nak masuk. Okey, sementara tu saya tanya soalan. Ada apa-apa nak tanya? Kita ada dua orang peserta hari ni. Sebenarnya peserta kita ni bukanlah orang yang tak pernah publish, dia just nak tengok step by step yang terbaru, itu saja. Okey, so saya ambil peluang buat video terus daripada saya ni. Okey, so dah masuk dah. So nampak dia dah masuk dah, add bundle dah masuk, release name dan sebagainya. Saya memilih untuk tidak mengubah apa-apa tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kalau tuan-tuan dan puan nak pilih ubah boleh, tidak ada halangan. Tapi nanti kalau tuan-tuan dan puan update, kena ingatlah dia punya sequence. Bagi saya
benda ni tak penting, so saya tidak ubah apa-apa dan saya klik. Okay, kita the best is always save as draft dulu, sebab tiba-tiba kalau ada apa-apa masalah kita boleh ni, dan klik next. Dan kemudian dia ada dua warning ni. Ini adalah warning kuning, tidak ada masalah, tidak menghalang apa-apa. Okay, dia kata complete the step listed on the dashboard. Dia nak suruh kita bubuh kita punya name, email, address dan sebagainya. Itu adalah compulsory kepada mereka yang ada e-commerce. Dan juga dia nak kita melalui proses-proses testing, kita pun tak nak. So dia kuning, tak ada masalah. Kalau merah, yes. Okay, yang app bundle ni tidak ada masalah. Size kita dengan size yang dia suruh kita buat menggunakan sistem dia tu, yang mana kita kena nanti buat pembayaran ekstra, bezanya adalah 0.0005 saja. So tidak ada masalah ya. So sekarang kita save. Okay, dan dia akan keluar sini, go to publishing overview. Alright, so ini semua kita boleh klik next. Klik ni dan dia akan okay. Alright, dia akan adalah semua ni semua. Ini adalah peraturan baru. Okay, kita akan comply nanti. Alright, dah comply pun dah. Okay, so send 14 changes. Ini kali pertama tak ada changes pun, tapi dia tetap guna perkataan changes. Kalau tuan-tuan kemudiannya membuat apa-apa perubahan kat dalam pun, puan-puan dia akan keluar sini. Maknanya nanti kita buat 2 changes. So nanti kita tukar kat sini for review dan sebagainya. Untuk yang kali pertama 14 changes. So tak ada masalah. Klik saja send changes. Okay, jangan kita tengok kita tak pernah publish ni changes, tak ada masalah. Hantar saja. Okay, pasti Google akan tukar kemudian. So alhamdulillah dah sukses, dah publishing. Kita pergi balik ke Google Play Console dan kita boleh lihat dia sekarang. Okay, ready to send for review. Sebenarnya dah send dah. Okay, dia akan tukar nanti sekarang. Okay, sekejap. Production. Okay, so sekarang ni tengah draft. Okay, so dia masih draft. Nampak dia dah tukar dalam review sekarang ni. Okay, kena buat 2-3 kali. Kalau tidak macam kita buat, belum hantar lagi. Kita just tengok dia sekarang in review. So dengan itulah dia cara untuk kita publish ke Google Play Store. Dan saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat mengikuti cara-cara step by step. Dan insyaAllah saya akan membuat satu video yang berbeza hanya pada bahagian apa tadi? Saya pergi masuk balik kat sini. Okay, kita akan masuk ke app content. Okay, saya akan membuat satu video yang berbeza hanya untuk data safety. Kebanyakan aplikasi-aplikasi pada saat ini yang selalunya tidak approvekan oleh Google, semuanya di data safety tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan kena pastikan apa yang tuan-tuan dan puan masukkan di dalam aplikasi tuan-tuan dan puan dan jawab dengan cara yang jujur. Kalau dia tegur, ini tak betul, kita masuk, kita betulkan saja. Tidak ada apa benda yang perlu ditakutkan. Okay, tadi privacy policy ni tadi tuan-tuan dan puan, di mana kita nak dapat ni? Okay, saya nak tunjukkan kat tuan-tuan dan puan. Di dalam sistem kita, pergi dekat setting, under terms and condition. Okay, sistem kita pergi setting, under terms and condition. Tuan-tuan dan puan boleh copy ni je. Nampak ni? Dengan ni, samakan. Alright, so dengan itu saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang telah mengikuti cara-cara step by step untuk publish app di dalam Google Play Store bersama-sama kami di AMB. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan dan puan.